Tokin, bidangmani kani kesiran sampai jam semalam sarasai. Aram harsin ni kita sarang bumbla. Angkurin MLA MP, bici sini sih EMGM member sampai thaya jam semalam sarasai. Jemai sih borulain bandar, mana umla sih semalam sarbai thaya. Borong perkara jemai. Kurotin, bidangmani kani kesiran sampai jam semalam sarasai. Tokin, bidangmani kani kesiran sampai jam semalam sarasai. Aram harsin ni kita sarang bumbla. Angkurin MLA MP. Bicisini sih EMGM member sana thaya yang semua sarat saya. Jemai sih borulain bandar, mana umla sih semua sarat thaya. Borong perkara jemai. Kurotin, bidangmani kani kesiran thaya yang semua sarat saya. Kurotin, bidangmani kani kesiran thaya yang semua sarat saya. Aram harsin ni kita sarang bumbla. Angkurin MLA MP. Bicisini sih EMGM member sana thaya yang semua sarat saya. Jemai sih borulain bandar, mana umla sih semua sarat thaya. Borong perkara jemai. Kurotin. Bidangmani kani kesiran thaya jam semalam sarat saya. Kurotin, bidangmani kani kesiran thaya jam semalam sarat saya. Aram harsin ni kita sarang bumbla. Angkurin MLA MP, bicisini sih EMGM member sana thaya jam semalam sarat saya. Jemai sih borulain bandar, mana umla sih semalam sarat thaya. Borong perkara jemai. Kurotin, bidangmani kani kesiran thaya jam semalam sarat saya.